Assalamualaikum. Hai semua. Untuk episod kali ini kita ada projek baru ni, Honda FD 2R tahun 2010. Owner nak cat luar sahaja, color asal lah, purple asal type A ni. Tengok dulu keliling kereta. Body okey kereta ni, cuma fender belakang ni dia ada nampak bekas simen asal sikit. Sini je lah. Lepas tu bumper depan dia teruk sikit, kena, biasalah kena batu, bintik-bintik batu ni. Jadi kita adjust balik lah. Okey, mari kita start buka barang dulu. Ni saya ada tips sikit ni nak bagi. Door handle kita buka dah ni, door handle. Jadi bila nak mudahkan kita buka pintu ni, kita tekan je galah dia ni. Tapi bila galah dia masuk dalam, susahlah kita nak buka. Jadi untuk memudahkan kita buka dan tak mau bagi galah masuk, kita ambil galah, buat keluar ni, ambil kabel tight, kita ikat dekat lubang ni. Ni lubang ni. Ikat itu. Jadi dia tak gerak lah. Dah lebih ni kita potong supaya tak mengganggu. Okey.
settle barang-barang semua. Mari kita tengok sikit barang apa yang kita buang. Headlamp tak ada apa dah ni depan. Banyak barang ni, pening nak simpan lagi. Spoiler, rem mana bawa satu set lagi, nak cat juga ni. Color tak tahu lagi. Ni skru semua kita label siap-siap, takut tak ingat. Bumper depan, batu belakang, lips, door trim. Dan ginilah rupa kereta. Buang barang semua. Jadi yang mana tak subscribe lagi tu, boleh subscribe, support channel baru saya. Lepas ni kita akan buat checking mana yang kemek tu, untuk episod akan datang lah yang tu. Dan ni je lah setakat ni untuk episod kali ni. Terima kasih kerana menonton, dan Assalamualaikum. Bye.